never made it. Okey, assalamualaikum. Ni kita ada sebiji kes apa ini? Nampak? Urat saraf, urat saraf. Cuba teka. Urat saraf motor apa? Okey, proses menukar urat saraf oleh mekanik Alexan. Okey, motor Y15ZR. Wiring terbakar. Tak tahu pasal apa. Depa main sini nak dyno. Elok-elok sampai wiring terbakar. Tak ada nak dyno. Kalau tidak terbakar dengan kopu sekali. Okey. So kita tengok wiring dia lepas duk salin lah ni. Wiring ni semua original, lepas beli dekat kedai spare part tadi memang 100% original HLY. Dia main semua dengan fuse semua dah elok ah. Fuse semua dah siap. So kalau kata Y15 yang bermasalah dengan wiring, jangan risau, memang boleh salin balik soket semua plug and play lah. Tak ada masalah. Okey, ni elok duk buat. Baru sangat-sangat lah tadi. Lepas buka dah nak siap dah. Okey, satgi lepas nak start motor, kita update hidup tak hidup lepas pasang wiring. Motor ni main nak dyno. Spek tak boleh abang. Tapi pakai clutch pump. Kalau elek dengan spek mesti padu lah dia elek kan. Okey, kita tak mau review lagi. Kita bagi dia start hidup dulu, baru kita tanya dia macam-macam. Bila ni kita jangan tanya. Ui, kipas pun besar noh. Tukar kipas besar mah noh. Oh, padu. Okey, okey. Weh, hang nama apa? Hang sebut nama dalam YouTube ni, keluar YouTube ni. Abing. Ni seorang ni? Abun. Oh, okey. Lepas ni daripada Pinang. Oh, duduk Pinang ke? Oh, duduk Bagan lah. Alright.